Perintah Bukurong di Afrika Selatan nyata memberi peluang kepada hidupan liar Taman Negara Kruger melakukan aktiviti tanpa gangguan pengunjung. Gambar beberapa ekor singa kelihatan berbaring dengan selesa di atas jalan raya yang kosong tanpa kenderaan berjaya dirakam dan dikongsikan di Twitter. Singa berkenaan biasanya tinggal di Taman Kontak Kempiana, iaitu kawasan yang tidak dapat dilihat pelancong. Lain pula di Singapura, menerusi akaun Facebook Abang Art, sekumpulan memerang dilihat melawat sebuah stesen minyak di Bukit Timah, Singapura. Berdasarkan video tular, enam ekor memerang itu dilihat menuju ke stesen minyak sebelum berhenti dan berbaring seketika sebelum meneruskan lawatan mereka. Sementara itu, warga maya kehairanan dengan sikap haiwan yang biasanya tinggal di kawasan berair itu. Di India, perintah berkurung menambah tekanan kepada kehidupan rakyat yang dikategorikan miskin. Video tular ini menunjukkan seorang lelaki mencedok susu yang tumpah di atas jalan raya menggunakan kedua tangannya dan memasukkan ke dalam sebekas balang. Dalam masa sama, beberapa ekor anjing dilihat menjilat sisa tumpahan susu tersebut.